Assalamualaikum. Selamat salam sejahtera kepada dan salam Jumaat kepada semua penonton yang bersama kami pada petang ini ya. Okey, diucapkan selamat datang kembali kepada acara mingguan untuk bulan Julai ini, iaitu Live at Pita bersama dengan kita punya session untuk hari ini ialah bicara santai bersama pakar pemakanan kita, iaitu Dr. Nalina Devi Muniandi. Tajuk yang akan kita bawa hari ini yang kita kupas sangat menarik, iaitu Craving and Myth on Diet, ataupun yang kita kata keinginan atau mengidam dan mitos dalam diet kita. Alright. Terlebih dahulu saya ingin perkenalkan diri saya. Saya ialah Dr. Nafiza binti Mat Nasir, merupakan pakar perubatan keluarga di Fakulti Perubatan UiTM di Sungai Buloh Campus dan Selayang. Suka saya nyatakan di sini, siaran langsung ini boleh dicapai di platform Facebook rasmi Perpustakaan UiTM Kampus Sungai Buloh dan juga YouTube Perpustakaan UiTM. Selamat datang dan terima kasih kepada semua penonton semua yang di luar sana, especially warga-warga UiTM. Saya mohon kepada semua penonton ni untuk kongsikanlah juga sesi ini yang live ni kepada kenalan anda ataupun sanak saudara supaya kita lebih ramai lagi dapat bersama kita pada petang ini. So, untuk makluman semua, program ini adalah kerjasama bersama antara Perpustakaan Tun Abdul Razak ataupun PITA, Jabatan Pendidikan Perubatan dan juga Health Education and Awareness Leader iaitu HealthX, yang merupakan organisasi pelajar perubatan UiTM. Pelajar perubatan UiTM. Okey, seterusnya saya nak teruskan dengan penafian mengenai program ni. Makluman yang disampaikan dalam program siaran langsung ini adalah bagi tujuan membudayakan ilmu sahaja. So, ianya hanyalah pendapat dan peribadi penceramah dan bukan pendirian rasmi universiti. Pihak universiti tidak bertanggungjawab mengenai komen dan pendapat yang dikeluarkan ataupun disampaikan. So, objektif utama untuk program ini adalah membudayakan program Jom Sihat bersama pakar yang merupakan program yang dilancarkan selama dalam bulan Julai ini. Ini merupakan sesi bual bicara yang ketiga, tak salah saya. Dan menyokong hasrat program bersepadu bagi melahirkan generasi berilmu, sihat dan progresif melalui amalan Jom Hidup Sihat, serta menjamin insan dan masyarakat hidup lebih sejahtera. Okey, baiklah, tanpa kita lengahkan masa, so kita pun dah mula agak lewat tadi lewat about 10 minutes macam tu. Saya ingin memperkenalkan panel kita pada petang ini. Kita amat bertuah petang ini kita ada Dr. Nalina Devi Muniandi. Merupakan dietitian dari merupakan pensyarah di UiTM. Dr. Nalina Devi memulakan dia punya mendapat Bachelor of Science Dietitian pada 2004 dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Sejurus lepas itu pada 2008 beliau mendapat ijazah sarjana iaitu Master of Health Science Clinical Nutrition daripada UKM juga, dan seterusnya pada 2020 beliau mendapat PhD daripada University of Monash, dan tajuk PhD beliau amat menarik Infant Feeding Practices and the Early Origin of Obesity Rates. Okey, beliau pernah bertugas sebagai clinical dietitian di Pusat Jantung Negara pada tahun 2005 hingga 2006, dan juga pernah bekerja di Damansara Specialist Center and Ampang Puteri Specialist Center pada tahun 2008-2009. Buat masa sekarang, beliau merupakan senior lecturer di Center of Nutrition and Dietitian, Faculty of Health Science, Universiti Teknologi Mara Selangor, kampus Puncak Alam. Baiklah, tanpa melengahkan masa, dipersilakan Dr. Nalina mengupas tajuk kita Craving and Myth on Diet. Dipersilakan. Okay, hello, boleh dengar Boleh. Okay, thank you Dr. Nafisa untuk pengenalan tu, and salam sejahtera and selamat petang everyone.
Okay, saya Nalina daripada Fakulti Sains Kesihatan, Department Center of Dietetic Studies ya. Okay, so hari ni saya dijemput untuk berkongsi maklumat, sedikit sebanyak maklumat mengenai cravings and needs ya, on dieting. Alright, terlebih dahulu izinkan saya untuk share slide ya. Okay, let me see. Share the screen. Okay, am I sharing the screen? Yeah, Hello? Dr. Narina. Okay. Yeah, very good. Okay, alright, fine. Okay, so hari ini saya akan berkongsi sedikit sebanyak maklumat mengenai craving and needs on dieting. Okay, sebenarnya hadirin, topik ni dia memang sangat luas, okay, but seperti yang diminta oleh panel, so I will narrow down ya, yang saya akan cover kebanyakannya pasal proses penurunan berat badan dan juga pemakanan sihat ya. Alright, so I have actually gathered a few questions, okay, soalan-soalan yang biasa orang tanya dan saya cuba menjawabnya. So the first thing would be, adakah semua jenis minyak dan lemak tidak sihat dan harus dielakkan? So usually kalau orang berdiet kan, kalau kita tengok, dia akan kata dia tak nak makan minyak langsung. So daerah yang extreme dieting ni dia suka macam minum sup sahaja dengan sayur, okay, and they can go very extreme. So betul ke kita tak payah makan any kind of minyak atau lemak? Okay, jawapannya tidak ya. Badan kita memerlukan lemak untuk berfungsi dengan optimum. So bukan berapa kita boleh ambil atau tidak lemak tu, tapi jenis minyak dan jumlah pengambilan minyak itu penting. Right. So ni saya sharekan, saya kongsi sedikit sebanyak mengenai fakta lemak dan minyak ya. Okay, so kalau kita tengok lemak ni, dia terbagi pada beberapa jenis. Kita ada saturated fat, lemak tepu, kita ada unsaturated fat, lemak tak tepu, dan juga kita ada some trans fatty acid. Okay, saturated fat ni, lemak tepu ni, bila kita mengambil makanan-makanan yang ada sumber saturated fat ni secara berlebihan, dia boleh meningkatkan paras kolesterol dalam darah. Okay, so contoh-contoh makanan yang mengandungi lemak tepu saturated fat ini, dia ada dalam bentuk sumber haiwan dan juga sumber tumbuhan. Kalau kita tengok sumber haiwan, biasanya dia daripada kulit ya, kulit ayam, and then mungkin daging merah ya, we have kambing, daging lembu, okay, itu semua adalah tinggi saturated fat. Dan juga makanan daripada sumber susu, tenusu ya, butter, ghee, susu, full fat milk, okay, so memanglah tinggi saturated fat dia. Now, let's look at the vegetable pula, that means sumber daripada tumbuhan pula. Okay, so saturated fat ini ataupun lemak tepu ini dia tinggi dalam makanan yang ada menggunakan santan. Okay, sebab santan tu dia tinggi lemak tepu. And then we also have palm oil, okay, minyak kelapa sawit. So nak kata tinggi sangat tu tak adalah, tapi dia tinggi berbanding dengan minyak lain. But the worst thing is minyak isi rong kelapa sawit. Okay, we call it creamer. So minyak isi rong kelapa sawit ni dia memang berbahaya kerana tahap kandungan saturated fat dia tinggi ya, lebih daripada 80% daripada kandungan dia tu adalah daripada base saturated fat, lemak tepu. Okay, as we go on to unsaturated fat. So usually, okay, biasanya orang akan kata, okay, lebihkanlah pengambilan lemak daripada kumpulan polyunsaturated ataupun monounsaturated fatty acids. So kalau kita kata buat minyak-minyak daripada kumpulan polyunsaturated ni, dia contohnya daripada minyak-minyak, contoh minyak-minyak dia seperti minyak jagung, minyak soybean, sunflower, okay. And kalau monounsaturated pula dia ada seperti olive oil,
minyak zaitun ya, minyak kacang, sesame, okay, itu semua adalah monounsaturated. But this is it. Walaupun orang kata dia adalah minyak yang lebih sihat, okay, orang galakkan kita ambil. But fat is still fat. Okay, dia juga adalah minyak. Dan dia akan menyumbang kepada kalori. So pengambilan dia tu mestilah kita kena berhati-hati. Janganlah terlebih ambil dia. Now, this is another one more fat yang sekarang ni kita sangat famous ya, trans fatty acid. Okay, now trans fatty acid ini dia memang sangat bahaya sebab kalau kita mengambil makanan-makanan yang ada trans fatty acid ini, dia boleh memang meningkatkan kolesterol dalam barang itu dengan cepat. Okay, and usually trans fatty acid ni dia terjadi apabila lemak-lemak yang contohnya lemak polyunsaturated ni bila dia melalui proses hydrogenasi. Okay, that means dia nak daripada minyak dia nak jadikan dia something solid. Okay, example margarine. Alright, so that's when trans fatty acid tu terhasil. So yang penting sekarang, so bila kita memilih makanan tu, kita kena tengok label. Tengok label tu ada ke tak trans fatty acid. Okay, nowadays ramai orang yang dah alert pasal trans fatty acid ni. So dia dekat belakang labeling tu dia akan tulis berapa peratus daripada makanan dia tu, kandungan tu ada trans fatty acid. And kalau yang tak ada, dia akan actually highlight tanpa no trans fatty acid. Alright. Now, sesuatu yang saya nak kongsikan di sini because this is very common mistakes that people are doing. Biasa bila kita beli susu pekat manis kan, bila kita nak beli susu pekat manis tu, pernah tak kita tengok tin susu pekat manis tu? Okay, memang ada satu dua tu dia adalah susu pekat manis. Tapi if you see dalam banyak-banyak tin yang tersusun tu, okay, bila kita ambil, I tak nak bagi tahu dia punya brand ya, dia ada tulis creamer manis. Dia bukan susu pekat manis, dia tulis creamer manis. So apa itu creamer manis? Creamer manis is basically something yang dia guna creamer, minyak isi rum kelapa sawit tadi tu, dan dia melalui proses tertentu dan jadikan dia pekat. So dia punya taste, rasa dia tu macam susu pekat manis. Tapi sebenarnya base dia bukan susu. Base dia adalah creamer. So definitely kalau mengambil creamer manis ni selalu untuk buat air ke makanan dan sebagainya. So lemak dalam darah tu, okay, your LDL dan sebagainya boleh tinggi. Alright, that's sedikit sebanyak pasal minyak. And also of course kolesterol. Kolesterol ni dia adalah bahagian lemak ya yang boleh nampak tu biasanya. Contohnya bila kita bersihkan ayam and stuff like that, kita boleh nampak ada satu fats yang warna putih. So that is the cholesterol. Now, manusia memang menghasilkan kolesterol sendiri, right? Tapi kolesterol daripada makanan ni pun akan diserap walaupun tidak banyak. The thing is, lagi banyak makanan berkolesterol tinggi yang kita makan, maka lagi banyaklah penyerapan kolesterol daripada makanan tersebut. So usually kolesterol ni ada kat mana? Okay, dia ada dalam seafood kebanyakannya. Contohnya udang, sotong. Okay, udang ni pula kolesterol dia paling tinggi kat bahagian kepala. So if we want to eat udang, kalau nak makan udang tu, kalau boleh janganlah makan kepala dia. Especially those yang tinggi LDL ya, kolesterol dalam darah tu semua tinggi, janganlah makan dia punya kepala. We can choose to eat the body. Tapi juga sederhanalah, jangan terlalu banyak. Right, lagi apa? Fast food, contohnya sausages, nuggets, burger meat. Okay, yang tu semua tinggi kolesterol. Bahagian kepak ayam, okay, yang ni memang tinggi kolesterol. Kulit ayam, of course, tinggi kolesterol. Okay, let's go on. Alright, the next question. Pemanis tiruan, adakah ia menolong mengurangkan berat badan? Apa jawapan dia? Well, kalau kita tanya, sebenarnya pemanis tiruan ni, okay, of course kalori dia lagi rendah daripada gula. Alright, sebab pemanis tiruan ni kalau kita guna sikit pun dia dah cukup manis dah. So bila kita menggantikan contohnya Milo ke coffee ke tea ke, okay, whatever minuman yang kita nak minum tu, kalau kita gantikan
gula dengan pemanis tiruan. So contohnya dalam satu cup tu kita nak guna 2 teaspoon ataupun 3 teaspoon ya, sudu kecil gula. Tapi akhirnya kalau kita guna pemanis tiruan ni mungkin kita guna sedikit sahaja, half teaspoon, setengah teaspoon sahaja. So of course kalori dia kurang sebab pemanis tiruan ni memang kalori dia sangat kurang pun ataupun nearly to no calories. Alright. So of course kalau seseorang tu memang jenis yang suka minum makanan minum dan makan makanan yang manis, so all the sugar, gula dalam tu dia gantikan dengan pemanis tiruan. Of course jumlah kalori yang dia ambil dalam sehari itu kurang. Maka memanglah dalam jangka masa panjang dia boleh menolong mengurangkan berat badan. But isu dia di sini sekarang, pemanis tiruan ni, kajian menunjukkan dia not very healthy ya, tidak begitu baik untuk kesihatan. Sebab ada yang mengatakan ada kajian yang menunjukkan kalau pengambilan pemanis tiruan ni dia boleh menyebabkan kanser, diabetik dan juga akan menyebabkan masalah dalam usus ya, kesihatan usus tu terganggu sebab masalah gut microbiota itu. So apa saranan dia? What's the solution? Kalau yang memang boleh stop mengambil gula, memang tak boleh berhenti daripada mengambil gula, kalau dia boleh minum air dan sebagainya tanpa rasa manis, mengapa nak guna pemanis tiruan? Let's just stop. Tapi kalau memang jenis yang susah nak stop dan memang telah didiagnose diabetik ke atau memang sangat obes tapi nak cuba untuk start turunkan berat badan, so permulaan dia memang boleh gunakan pemanis tiruan. Bukan selalu, but maybe 2 or 3 times, 2 atau 3 kali sehari. Tapi lama kelamaan, slowly kalau boleh kena berhentikan penggunaan pemanis tiruan ini. Again, pengambilan makanan manis ni is just a habit ya. Dia adalah satu habit. Kita boleh ubah benda tu. Contohnya, kalau anak-anak kita tu dari kecil kita tak latih dia makan makanan yang setiap kali minum sesuatu minuman tu kena masukkan gula, makan makanan yang tinggi gula dan sebagainya. Anak tu pun dia kalau tak expose, dia pun tak akan suka nak makan benda-benda yang manis ni. Walaupun bayi yang baru lahir, kanak-kanak kecil tu memang dia ada kecenderungan untuk mengambil makanan yang tinggi gula, tapi kita boleh kawal sebab kita boleh betulkan habit, kita boleh betulkan food preference dia tu sejak dari kecil. Let's go on. Now, the next question, makanan berkarbohidrat. So, haruskah kita elakkan makanan berkarbohidrat ni untuk menurunkan berat badan? Should we just cut karbohidrat? Tak mengambil langsung karbohidrat tu? Jawapannya tidak ya. Sebab yang penting dalam badan tu kita kena mengambil makanan secara sederhana. Semua kumpulan makanan kita kena mengambil ikut saranan. Let's look at this. Ini adalah something like pinggan sihat negara kita lah. So kita tengok ini adalah suku-suku separuh. So di mana suku, this is contohnya example, ini adalah pinggan. Ini adalah makanan hadirin sekalian. So suku daripadanya kenalah datang daripada makanan-makanan daripada sumber karbohidrat. Suku lagi daripada makanan-makanan daripada base protein. Setengah lagi itu adalah daripada sayur-sayuran dan buah, kalau boleh ada sayur dan juga buah. Now, suku yang kita kena ambil ni, karbohidrat ini, dia boleh jadi nasi, boleh jadi oats, boleh jadi chapati, toast, noodles, maybe bihun, mi, anything. Karbohidrat tu boleh jadi anything kat sini. So, amount karbohidrat, berapa banyak kita ambil tu penting. And again, kalau kita tengok di sini, karbohidrat ni dia ada 2 jenis, karbohidrat ringkas dan juga karbohidrat kompleks. So kalau karbohidrat kompleks ni dia akan mengambil masa yang lama untuk hadam. So kalau kita makan, kalau kita nak choose makanan tu, ambillah makanan yang daripada sumber karbohidrat kompleks. Contohnya ambil brown rice ya, beras perang, makan lebih sayur, sumber kekacang. So kalau yang daripada kumpulan gula ringkas ni, contohnya madu,
roti putih, okay, cereals, bijirin ya, and then ini apa, all kind of gula, okay, memanglah ini kalori dia pun tinggi dan dia senang untuk diserap dalam darah. Alright, again, we see here some examples ya, beberapa contoh makanan tinggi, karbohidrat kompleks dan juga karbohidrat ringkas. So karbohidrat kompleks is something yang kita kena lebihkan. Okay, bila kita nak choose untuk makan tu, bila kita nak pilih untuk makan, see portion karbohidrat ni, so kita nak ambil yang daripada suku ni, nak ambil portion ni, ambillah daripada kumpulan makanan yang karbohidrat kompleks. Alright, haruskah saya berhenti mengambil nasi untuk kurus? This is another myth ya. Mana-mana pun dalam hospital selalu orang akan kata, okay, saya nak berdiet doktor, so saya dah stop ambil nasi. Okay, so stop ambil nasi. So malam tadi makan berapa keping biskut? Oh, saya makan 10 keping biskut. Okay, tapi dia kata, oh tapi it's very light, ringan je. Saya tak makan nasi. Alright, so sekarang saya nak kongsikan di sini. Okay, ini adalah satu bowl ya, mangkuk kecil nasi. Okay, so saya nak berkongsi dia punya amount karbohidrat di sini ya. So the amount of carbohydrate dalam satu bowl kecil ini, okay, dalam satu bowl kecil ini, okay, amount of carbohydrate dia sama dengan sekeping capati. Okay, amount karbohidrat dalam satu bowl kecil ini bersamaan dengan 2 keping roti atau 3 keping biskut, atau kalau noodles sama ada mi atau mihun, okay, sama saiz lah. Alright, so kalau kita kata, okay, contohnya kalau makan malam tu kita makan nasi satu bowl biasanya. Lepas tu kita kata sekarang, oh saya sedang berdiet, saya tak makan nasi, tapi saya makan biskut ni sampai 10 keping. Sebab dia kan sangat simple, so bila kita makan tu rasa tak puas, so kita akan makan dengan lebih. Alright, so di sini nampak tak sebenarnya kita telah mengambil karbohidrat yang berlebihan. Alright, so let's go on. And yes, the next question is, mengapa kita mengidam makanan yang tinggi gula? Alright. Okay. Ni ada satu kesilapan ya. Ini sebenarnya, that means gambar saya tak cukup tadi. Dia bersama, ni satu bowl nasi ni bersamaan dengan dekat-dekat dalam 6 keping, 5 hingga 6 keping biskut ya. Bukan 3 keping. 3 keping ni dia macam setengah daripada bowl ini saja. Okay, let's go on. Maaf Dr. Nalina. Yes. Ada penonton kurang nampak jelas lah slide Dr. Nalina. Boleh tak tolong tarik sikit yang stop sharing tu jauh supaya boleh nampak makanan yang Dr. Nalina share tu. Oh, okay. How about this? Better kot. Boleh nampak makanan yang mana yang, tapi saya nampak lapar pula. Okay, dah. Maaf teruskan. Ya. Alright. Okay, yeah. Alright. Now, mengapa kita mengidam makanan tinggi gula? Okay, so sometimes in a normal time, dalam normal circumstances, tiba-tiba kita sedang buat kerja, kita akan rasa macam nak makan coklat. Ataupun tiba-tiba rasa macam, nak makan kek lah. Or no, suddenly you feel like nak makan, something sweet. Biasanya lah kalau kita mengidam ni benda yang manis-manis sikit. Ni bukan perempuan mengandung ya. Perempuan mengandung macam-macam dia akan mengidam kadang-kadang. Alright, in a normal circumstances. So mengapa sebenarnya kita boleh mengidam? Okay, crave to eat something. Why? Okay, ada 2 sebab lah yang saya boleh terangkan. Satu, pengambilan makanan yang tinggi gula. Bila kita mengambil makanan yang tinggi gula, okay, anything, for instance, chocolate, okay, ataupun kita makan a slice of cake, okay, makanan yang tinggi gula. So apa akan berlaku adalah bila gula masuk dalam darah dengan banyak, so insulin pun akan terhasil. Insulin pun akan keluar sebab insulin ni yang akan menolong, okay, pengambilan gula ke dalam sel-sel darah dan sebagainya, sel-sel dan sebagainya. So now, bila kita makan
makanan tu pada satu masa tu kandungan gula dia tinggi, karbohidrat dia banyak at one go. So insulin ni pun akan dirembeskan dengan tinggi oleh pankreas tu. So apa akan jadi bila a surge of insulin pun naik dengan banyak, so dia akan potong, dia akan it will uptake sugar ni pun cepat. Okay, so gula dalam darah tu akan jatuh dengan cepat. So bila ini berlaku, kita akan crave untuk ambil sesuatu yang, untuk makan sesuatu yang tinggi gula. It's the same, for instance, kita makan durian. Okay, let's say we just take 2 or 3 pieces of durian. Okay, lepas tu kita datang buat kerja. Dalam sejam 2 jam tu, tiba-tiba akan rasa lapar. Sedangkan kita baru makan durian. Yang kita pun rasa macam perut kembung-kembung ya, tapi tiba-tiba rasa lapar lah. Dan benda yang pertama kita akan ingat, oh teringin nak makan durian sebab ada durian dalam fridge tu. You see, because of the high sugar dalam durian itu. Okay, bukan sedang kecam durian ya, sedang it's just an example. Alright, sebab sekarang musim durian ni. Alright, so the next reason ya adalah stress. Okay, bila kita stress akan ada hormon kortisol dalam badan kita tu akan tinggi. Okay, so again hormon kortisol ni akan menyebabkan simpanan gula dalam hati kita tu pun akan dirembeskan keluar. So lagi banyak kita stress, lagi banyak kortisol, lagi banyak pula sugar tu. I mean the conversion of karbohidrat simpanan dalam hati tu kepada gula. So again, bila gula dalam darah tinggi, again insulin pun akan tinggi. So insulin tu pun akan work rapidly on the sugar. So again, gula dalam darah tu pun akan jatuh, okay, dengan mendadak. So again kita akan rasa cycle yang sama sebabkan insulin tinggi, gula dah rendah, so kita akan terasa nak makan sesuatu yang manis. It's just a reaction of our body. Alright, so that is sedikit sebanyak saya punya explanation lah pasal mengapa kita boleh mengidam makanan tinggi gula. Okay. Hello? Ya, Mengapa? teruskan Dr. Nalina. Ya, betul. It's a bit stuck ya. Okay, sorry. Okay, now can. So, bagaimana menangani masalah mengidam makanan tinggi gula? So, what should we do? Okay. First thing, kurangkan mengambil makanan yang tinggi gula ringkas. Okay, don't take a lot of sugary food, makanan-makanan manis at one go dengan banyak. If can, makanlah bersama dengan buah ke, or maybe makan dengan sedikit kacang. So, tak adalah just plain simple karbohidrat yang kita makan. Okay, then again, lebihkan makan sayur, buah, kacang. Alright. Green coffee. Okay, so this is something new also ya. Dan orang semua kata sekarang macam green tea, dia pun kata, so green coffee. Why? Oh, because I want to lose weight, sebab nak turunkan berat badan ya. So betul ke green coffee ni boleh menurunkan berat badan? So jawapan dia tidak terbukti. Okay, so far tak ada pun kajian pun yang buat secara besar-besaran yang boleh conclusively mengatakan green coffee ni boleh menolong penurunan berat badan. So actually what is this green coffee all about? So green coffee sebenarnya dia adalah all these biji-biji coffee tu yang belum di roast, belum bakar. Yang kita selalu minum coffee Arabica, whatever coffee tu, everything has already been roasted, grinded, lepas tu dia buat coffee kan. Okay, so green coffee ni dia dalam bentuk mentah. So dia belum lagi roasted, so dia belum perang lagi. Okay, so warna dia masih hijau. Now, tapi dia ada nutrition yang tinggi ya. Dia tinggi dengan antioksidan. So usually memang biasa pun kita kata coffee is high in antioksidan, cuma dia ada caffeine lah. So green coffee ni bayangkan dia belum roasted lagi. So definitely antioksidan dia adalah tinggi. Alright, tapi again have to take it cautiously. Okay, adakah boleh kurus dengan mengelakkan makanan tinggi gluten? This is another one more famous thing bila kita Google ni akan dapat cut off glutinous food to lose weight. So betul ke? Jawapan dia tidak ya. Sebenarnya apa tu gluten? Gluten is a protein yang ada dalam bijirin, okay, gandum, barley dan sebagainya. Okay, dia memberi rupa ataupun ketegaran, okay, kepada
gandum, barley, okay, and whatever things yang gunakan flour dia, dia punya tepung. Alright, contohnya kalau kita ambil tepung gandum, okay, kita tambah air sedikit, kita uli-uli dia, and then we just tarik-tarik tepung itu. Okay, kita boleh nampak it's stretching. Okay, so why is it stretching? That is gluten. That is the protein yang kita namakan sebagai gluten. So dia yang akan berikan apa-apa bentuk kedegaran dan sebagainya. So when we want to do confectionery, okay, kuih ke or any of these pastries, okay, yang memberi bentuk kepada dia adalah gluten tersebut. Walau bagaimanapun, it's quite often ada yang allergic kepada makanan yang mengandungi gluten. So kena berhati-hatilah, kena biasa tengok dia punya, if you're buying any food, kalau purchase apa-apa makanan atau sebagainya, tengok dia punya ingredients, tengok ada gluten ke tak. Usually all confectionaries would have it. Okay, pasta, roti, cereals, makanan terproses semua mesti mengandungi gluten. Okay, let's go on. Adakah metabolism akan berkurangan dengan peningkatan umur? Okay, definitely. Yes, definitely. Yeah, semakin kita berumur, of course metabolism tu pun akan turun. Mengapa? Satu, sebab kehilangan jisim otot. Lagi satu, sebab kurang aktiviti fizikal. Okay, let's look at this picture dekat sini ya. So ada dua gambar di sini. Satu adalah lelaki yang berumur 42 tahun, satu lagi adalah seorang yang berumur 70 tahun. Dua-dua quite fit. Okay, tapi cuba tengok picture, gambar dekat sebelah ni, dia adalah keratan rentas. Okay, dia punya MRI of the, apa tu ya, dia punya peha. Okay, warna biru ni adalah warna muscle dia, otot dia. Merah adalah dia punya bahagian lemak. So kalau kita tengok untuk lelaki muda ni, see, bahagian muscle tu memang banyak. Tapi untuk lelaki tua ni, dia dah kecut sedikit. Walaupun dia fit, okay, but the muscle mass tu dah kurang dan dia lebih kepada fat mass kat sini. So this is the reason. A second reason adalah memanglah dah tua, motor pun dah slow down. Enjin motor ni pun dah kurang sikit. Okay. So bila balik dari kerja memang rasa penat. So bila penat, okay, on jadi coach potato. Balik je on television, duduk je depan television tu. Penat, okay. Tak boleh nak lawan kepenatan tu, bawa diri, pergi jalan-jalan, exercise dan sebagainya. Okay, kadang-kadang tertidur dengan makanan di atas. So makan tidur, of course lah you'll put on weight pun, dah lah kita punya metabolism kurang. Lepas tu makanan pun lebih, physical activity kurang. So definitely you will put on weight. Okay, so what's the tips? Bagaimana kita nak meningkatkan kadar metabolism? First thing, tingkatkan aktiviti fizikal. Do some exercise, do some walking, do some activity regangan. Now, sekarang ni musim PKP so and there's a lockdown everywhere, so janganlah happily go jogging beramai-ramai here and there. Lepas tu kata sebab talk hari ini menggalakkan semua orang untuk buat aktiviti fizikal so always keep the SOP in mind, okay? So one day when the SOP says that we all can go out and do some activities, then of course please incorporate. So buat masa ni, do some activity at home, alright? Another one, untuk meningkatkan metabolism, tingkatkan pengambilan air, drink more water, make sure ada tidur yang mencukupi supaya stress level kurang, kurangkan pengambilan gula dan kurangkan pengambilan alkohol. Oh now, some examples, okay, of contoh-contoh senaman yang boleh dilakukan semasa lockdown ini. Right. Ideas for a physical lockdown. So, apa yang kita boleh buat lockdown, tak boleh keluar rumah. So, what kind of physical activities yang kita boleh buat dekat rumah? First thing, mungkin kita boleh menari. Alright.
So seorang-seorang ke atau dengan semua orang ahli keluarga kat rumah ke, suka hati je lah. Kalau malu sangat bolehlah naik ke atas, tutup pintu dan menari suka hati. Nanti kat bawah anak sedang buat kerja, tu mak aku sedang menari dum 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 dum. Okay, next as you go on, yes, playing with children. Sebab kanak-kanak ni dia ada tenaga yang tinggi. So go on, play with them, main kejar-kejar, hide and seek, whatever. Okay, so that can increase your physical activity level. Okay, cleaning. Okay, buatlah kerja rumah sikit. Dan ini ditujukan juga kepada para bapa, okay, para suami, okay. Taklah bermakna perempuan je boleh kena buat cleaning tu. So guys can help out also. Okay, you can help to clean a bathroom, okay, clean up the kitchen lepas masak. Okay, so those are all adding some activities in your life. Gardening, walaupunlah ada tanah sekangkang kera je tepi rumah tu, so maybe kita boleh jadikan dia macam satu habit setiap petang bercucuk tanam sikit, tanamlah tomato ke sawi ke and stuff like that. Okay, permitted go for a short walk. So lepas ni kalau SOP dah a bit better, you can go for some short walks. You can enroll in some online classes. Now there's a lot, Zumba online, okay, and all those other exercises, kita boleh tengok online and do it. And stretching is important, okay, sebab especially sekarang kita kerja work from home, we are always online typing, so memang akan ada letih dekat bahagian shoulders, necks when we sit, and also if you realise you put on tummy, sebab sentiasa duduk tu, so memang perut pun akan buncit sikit. So it's good to do stretching. Pagi sebelum start kerja boleh buat stretching a bit, maybe in the lunch time masa break tu boleh buat stretching a bit, and evening. Okay, that's it. Okay, cravings, ini mengidam. So again, this is actually like a repetitive. Mengapa kita boleh mengidam makanan? Sebab satu, mungkin kita tertagih kepada makanan tu. Okay, so like for instance durian. Selagi kita tahu ada stok durian dalam fridge tu, of course we are going to go again and again and again and ambil durian itu. Right. Keinginan untuk makan, okay, ketidakseimbangan hormon. This is another one more reason. Okay, so this can happen contohnya pada perempuan mengandung or maybe menopause. Okay, so the unstable hormone, okay, pada sesuatu masa tu boleh menyebabkan seseorang tu teringin untuk makan, especially sweet food. Right. What's the solution? So apa solution dia? Satu, banyakkan minum air. Okay, mungkin sebenarnya rasa mengidam untuk makan sesuatu ni sebenarnya anda haus. Sebab signal yang dihantar pathway tu dia dekat-dekat sama. So mungkin badan wrongly diagnosed. Mungkin kita sedang haus dengan banyak. Alright, so try to counter check that first. Go and drink a lot of water. Hydrate yourself. Okay. Second, kurangkan stres. So bila stres kurang, of course lah, jumlah kortisol dalam barang pun kurang. So like apa yang saya bincangkan tadi, penukaran karbohidrat tu tadi, daripada pengeluaran karbohidrat daripada liver, hati ke darah tu akan kurang. So the spike in the insulin dan sebagainya. So try to kurangkan stres. Tidur yang mencukupi, okay, makan makanan yang seimbang. Okay, so tipingan sihat kita tu pastikan ada karbohidrat, okay, suku, protein, suku dan juga fruits and vegetables. And then if you really can't stop, especially when you're starting on a weight loss diet, okay, seorang yang maybe berat badan memang tinggi, pengambilan kalori pun maybe dalam 2000, 2500, 2008, tinggi pengambilan dia. Because dia jenis yang memang sentiasa suka kunyah, sentiasa suka makan. So it's a habit. Sebenarnya dia tak lapar tapi it's a habit. So what can we do? Chew bubble gum. And bubble gum also be careful. Ada yang sangat manis. So you just choose yang mungkin yang tak ada gula or no sugar added. Okay. Tukar tempat. Yes, this is another one more thing. Dah tahu ada durian dalam fridge. Okay, lepas tu asyik buat kerja rumah dekat dapur tu je. Lepas tu aroma durian tu pun asyik keluar je daripada fridge tu. So mestilah akan terasa nak makan durian tu kan. So change the place. Pergilah buat kerja kat hall pula. Okay, or pergi bersihkan bilik pula. Something like that. Change your place.
Okay, another thing that would help is do stretching. Stretching, buat aktiviti regangan sikit, warm up sikit dan sebagainya. Okay, tak bermakna kalau tiba-tiba mengidam nak makan sesuatu, oh I feel like eating chocolate, terus tukar kepada pakaian gym, ambil yoga mat, terus nak buat all kind of exercise. Memang tak jadilah. What I'm telling is just a simple stretching. Keluar depan rumah tu, dekat bawah morning sun tu, buat stretching sikit ke, just meregang dalam hall ke, depan TV ke, something like that, right? Just to change your mindset. Okay, how to replace cravings? Sorry, I tak tahu, I didn't write this in Malay. Okay, that means kalau kita teringin nak makan sesuatu makanan ni, apa kita boleh buat? Sebab kita nak cuba counter check, turunkan pengambilan makanan tinggi kalori dan sebagainya. Okay, contohnya kalau kita nak sangat makan sesuatu yang rangup, usually potato chips, kerepek and all those things kan, murku-murku and all those things. So what can we do? Alright, so basically we want something crunchy. Okay, kita nak makan sesuatu yang crunchy. So potonglah timun. Okay, timun ataupun carrot kan, you just cut it. Okay, jangan ambil terus daripada fridge satu dan makan seperti bunny ya, rabbit, mestilah you pun tak ada selera nak makan macam tu. So memang kita dah sedia ada. Potonglah timun, okay, especially macam Japanese timun tu semua, okay, potong kecil-kecil dengan carrot dan sebagainya. You can just mix it with some olive oil or some light dressing tu, letak dalam fridge. So when you feel like eating, bila terasa nak makan kerepek, keropok tu semua, mulut tu rasa gatal, ambil dan makan. Another one more thing is you can have some kacang. Contohnya a mixture of peanuts, walnuts, cashew nuts dan sebagainya. Kan mixture of kacang ni, kalau boleh ambil lah yang unsalted. So macam either kita boleh beli yang unsalted ataupun kita boleh buat sendiri. Dekat bakery tu belilah kekacang ya, jenis almond ke, what we call that, badam is almond, cashew nuts, walnuts, okay, belilah beberapa jenis nuts tu, and then you just dry roast dekat atas pan, okay. You can either put little bit garam, salt ataupun tak payah letak, okay, you just do a dry roast and you keep it. So bila terasa macam nak mengunyah-mengunyah kerepek ni, go for it, ambil yang tu dan makan. Tapi again, bila nak makan kekacang ni semua, usually we say ambillah segenggam kecil. Janganlah habiskan satu bowl besar tu, because kekacang again, ia akan menyumbang kepada pengambilan lemak. Okay, if you feel like eating chocolates, okay, kalau bukan diabetic, just biasa-biasa nak turunkan berat badan sebagainya, okay, and even for healthy eating, sometimes we want to reduce sugar. Kita nak combat sugar ni, kita nak reduce, kurangkan pengambilan gula. So, tapi kita sentiasa teringin nak makan coklat. So, try to buy and stock in your house dark chocolate. Okay, sebab dark chocolate ni dia memang ada sugar sikit juga, tapi chocolate concentration dia tu tinggi. So bila you makan dark chocolate, satu you rasa puas juga, okay, dan memang usually taklah makan terlalu banyak, and you boleh hadkan pun, okay, I just nak ambil sikit ni saja. Okay, candies and pastries, sometimes tiba-tiba kita rasa nak makan benda manis seperti kuih-kuih manis, pastry, bun dan sebagainya kan. So kalau terasa nak makan benda-benda macam ni, usually you can do your own cocktail. So bila saya kata makan cocktail ni, tak semestinya, that means don't go for cocktails yang orang dah jual dekat kedai semua ada, for instance dalam tin tu dia dah ada cocktail, all these cocktail fruits. No, don't do that, sebab it's sugar, it is soaked in sugar. Okay, dia dah rendam dalam gula tu. So what can we do? Something that is healthy would be, ambil apple, okay, pears, whatever buah yang anda suka, okay, potong kecil-kecil, okay, letak dalam satu bowl tu, mix dia dengan a little bit of lemon ataupun lime, okay, lemon, buah lemon ataupun limau tu, ambil dia punya jus, letak sikit, gaul-gaulkan, letak sugar kalau nak, kalau tak baik, kalau boleh elakkan lagi bagus, okay, just put little bit of salt. Okay, kalau ada honey mungkin nak letak sedikit honey. Okay, mix it thoroughly, letak dalam fridge so dia pun sejuk. So bila terasa nak makan benda seperti cakes, pastries and something like the mouthfeel tinggi ni, okay, you eat that pula.
Tapi janganlah habiskan satu bowl atau balang besar. I mean, take it in a small bowl. So kita kawal how much we want to eat. Kalau memang buat dalam satu bekas yang besar, janganlah kita bawa bekas yang besar tu dan letak depan kita. Lepas habis kerja pun tak habis, semua dalam satu bekas besar tu pun dah habis. No. You have to hadkan berapa banyak you nak makan. So bring it in a small bowl, duduk tepi and then you eat it. Okay, another one, minuman berkola. Okay, contohnya Pepsi, root beer, Coke and stuff. Okay, ada orang yang suka, yang dia memang sentiasa kena minum minuman seperti ini setiap hari. So what we can do is, instead of drinking that, minum sparkling water. Okay, sparkling water ni ada dia jual dekat, usually any of the shops tu, okay, like Tesco and stuff, ada sparkling water. Dia ada rasa macam carbonated drink but without the calories and stuff like that. Another one is, what we can do is, orang yang jenis yang tak suka minum air putih, dia nak something yang ada flavour, you take water, air biasa, tambah sedikit lemon ataupun air limau yang diperah tu, simpan. So setiap kali teringin nak makan minuman-minuman manis ni, just minum yang tu, jangan tambah gula. Okay, sebenarnya should I stop ke nak teruskan ni? Nampak gayanya Dr. Nalina, boleh kita berhenti sebentar. Okay, Bukan maksudnya alright. berhenti. Okay, alright. Terima kasih Dr. Nalina, banyak fakta yang Dr. Nalina kongsi bersama kita hari ini. Saya pun terliur tengok semua gambar-gambar makanan tu. Saya, sebelum kita teruskan Dr. Nalina, boleh tak kita ajukan beberapa soalan dulu sebelum kita masuk kepada keto diet and all that semua tu? Boleh Dr. Nalina? Okey, tapi selepas ni saya rasa ada dalam 3 slide je, tak banyak sangat pasal kalau 3 diet slide ke kita habiskan dulu, nanti kita boleh bincang lagi bagus juga sebab nampak gayanya ramai peminat Dr. Nalina banyak soalan yang saya sudah nampak kat sini. Kalau macam tu Dr. Nalina, kita teruskan jugalah. Apa kata kita teruskan juga kalau 3 slide je? Okey, dalam 3-4 je. Saya habiskan teruslah, kan tertidur dah. Okey. Alright, I guess this one is something that ramai orang, this is mitos-mitos, nak kata mitos pun tak lah. This diets exist, okay? And sekarang ni macam ramai yang, it's a trend. Bila tanya, oh I'm on ketogenic diet, oh I'm on intermittent fasting, I'm on this diet, that diet. Banyaklah kalau kita Google, endless kind of diet. Okay, daripada Royals, Kate Middleton, to anyone on road here, everyone has got a type of diet yang dia suka nak ikut. Alright, so a little bit about here and there about some diets. Okay, one thing yang famous sekarang is ketogenic diet, ya. So sebab ramai yang kata, oh I go on a ketogenic diet, oh I have lost a lot of weight. So sebenarnya ketogenic diet ni, asal usul dia ni, kita biasa guna ketogenic diet ni untuk pesakit-pesakit epilepsi, di mana dalam dia punya diet tu, jumlah karbohidrat yang dia ambil tu adalah kurang. Okay, so kajian sekarang juga banyak kita masih kita sedang try out, okay, the effectiveness of ketogenic diet dalam pesakit Alzheimer, pesakit Parkinson, and those who are on severe stress, depressions and stuff like that. But again, the results of all this study tu is not conclusive, right? Okay. So dia sebenarnya, if you look at ketogenic diet ni, dia adalah kebanyakan diet tu, dia adalah daripada fat, okay, lemak. And can you see it's a very small portion here is from carbohydrate, and then quite a high amount is also from the protein. Now, so does it really help? Of course, ya, untuk for a short period of time, you boleh nampak there is penurunan berat badan. Of course, why? Because you have cut so much of your carbohydrate, right? So, but the thing is, persoalan dia sekarang adalah, dia tak sihat. Okay? Why? Simply because kajian sekarang menunjukkan, okay, orang yang on ketogenic diet ni untuk jangka masa yang lama, they are prone to get kidney problems, masalah kidney, ginjal, sebab pengambilan protein yang tinggi, dan juga dia punya tahap lemak dalam badan, that means the LDL, okay, total cholesterol, semua naik tinggi. Alright, why? Because dia mengambil makanan yang tinggi lemak. So of course there is another wing of ketogenic diet yang kata, okay, if you want to take ketogenic diet,
pelbagaikan atau perbanyakkan protein tu daripada plant base. Okay, but still again all these things is not conclusive, so I cannot say sebagai seorang dietitian, I cannot say no, this is a successful diet that okay kita kena follow untuk weight loss. Okay, Mediterranean diet, this is another famous diet. It has been there for a very, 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 very long time. But of course, this is a healthy diet. There's nothing much yang kita nak komen pasal dia. Dia bagus ya. Okay, dan dia baik untuk proses pengawalan gula darah dan untuk mengurangkan risiko sakit jantung. Okay, why? Simply because if we look at this Mediterranean diet, apa yang orang kata Mediterranean diet tu? Even our DASH diet is an adaptation of this Mediterranean diet. Why? You see, dia akan lebihkan fruits and vegetable ke bawah ni. Alright? And most of the time, dia akan pakai minyak zaitun, olive oil. And if you look, dekat tip paling atas tu, that means kena ambil paling sikit tu, is meats. Okay, that means pengambilan daging tu kurang. So that is why their saturated fat and cholesterol intake is low. Because their meat intake is at the tip, so dia paling sedikit. And you see sweets pun dia less often saja. And the protein they usually like to take from seafood base, especially fish. Okay, intermittent fasting. So this is very popular nowadays. I think a lot of students yang datang jumpa saya pun on intermittent fasting ya. Okay, so dia dah popular untuk mengawal gula dalam darah dan juga untuk penurunan berat badan. Jadi ada banyak, there's many ways of doing intermittent fasting. You can start with a 10-hour fast. Okay, then you have 12 hours fast, 14-hour fast. Okay, ada yang buat intermittent fasting ni selang-seli, sehari dia fast, sehari tak fast, sehari fast, sehari tak fast. Ada yang buat 3 hingga 4 hari, lepas tu another 3 days dia macam normal diet dan sebagainya. How effective it is? Sama ada kita boleh kata this is the diet that you have to follow for a weight loss or for diabetic or stuff like that. Kalau kita ikut kajian, it's inconclusive. Tapi of course when you start on an intermittent fasting, bila kita mula-mula cuba intermittent fasting, definitely akan ada penurunan berat badan. Why? Because your window of eating, jendela masa makan tu dah kurang. So jendela puasa tu lebih. So kalau you jenis yang binge eating, orang yang suka makan daripada pagi dan sebagainya, sebab dia puasa dia tak akan makan. So dia hanya makan masa masa window tu yang 6 jam ke 8 jam ke, okay, masa tu sahaja. So tapi pengalaman saya tengok, of course the very first few weeks tu you can see penurunan berat badan dan sebagainya. Tapi lepas tu dia akan struggle. When it comes to phase, sebab badan tu dah adapt dengan that life cycle. You only eat for that how many hours, the other hours you are fasting. So your body adapts to it. So when your body adapts to it, the weight loss becomes slower. And another one more thing juga, dia juga bergantung kepada seseorang itu. Some people, dia memang walaupun 6 hingga 8 jam tu yang dia punya window untuk masa makan, dan dia akan pastikan dia makan makanan-makanan sihat, seimbang dan sebagainya. Tapi ada yang ada 6 atau 8 jam saja untuk makan, dia akan kibai semua. Dia akan makan semua sesuka hati dia. Everything, dan dia akan makan macam bunny, macam rabbit daripada mula start masa makan tu sampai sebelum dia nak start fasting tu, non-stop dia akan makan. So kalau orang macam cheat day dia kata. Cheat day dia kata. Apa? Okay. Alright, so that's the thing. So it all depends. So if you ask me as a dietitian, my take home message is always eat healthily. Makan makanan yang seimbang. Follow our food plate. Okay, suku-suku separuh tu. Karbohidrat ada tapi portion dia penting, berapa banyak kita nak makan. Protein ada, jangan setiap hari makan protein daripada kumpulan yang sama, meaning hari-hari daging merah sahaja. You know, hari-hari makan udang saja, no. You change your protein. Hari ni makan chicken, okay, ayam. Esok makan maybe something daripada vegetarian sauce, maybe tofu, tempeh, stuff like that. Following day makanlah sotong ke dan sebagainya. So you know, you change your protein sources.
Alright, and then pastikan setiap kali makan tu ada satu serving fruit, buah. And jangan makan buah yang sama saja just because you're a student. Okay, you go to pasar malam, ini sebelum PKP lah, 10 apples for 5 ringgit. So setiap hari makan apple sampai apple itu habis. Lepas tu tak akan ada apa-apa buah sampailah the next week pergi pasar malam balik. Alright, so try to change, vary your type of fruits, okay? And then vary your type of vegetables, cuba makan banyak sayur. And again, okay, so sekarang ni anda sesiapa yang melihat atau mengikuti talk hari ini, so anda dah ada message ini. So nak ubah atau tidak ada pada tangan anda. So we can help our future generation. Okay, anak-anak ataupun generasi yang lagi kecil tu, dia akan tengok kita. Kalau kita tak praktikkan pengambilan gula yang banyak, kalau kita makan dengan sihat, tak makan makanan yang not good for health, and stuff like that, anak-anak tu, okay, dia akan tengok kita dan jadikan kita role model. So let's be a good role model for our children, for our nieces, our nephew, okay, and all the younger generation. So the next generation that grows up, okay, generasi yang akan datang tu dia adalah lagi apa orang kata savvy, okay, and very nutrition aware of what is happening, what to choose and eat dan sebagainya. This is something sedikit sebanyak yang kita boleh tolong the future generation. Okay, with that, terima kasih. Okay, Alhamdulillah. Terima kasihlah banyak-banyak Dr. Nalina. Banyak betul yang kita belajar hari ni setelah rasanya dah lebih 50 minit kita ke udara. Kita bagi chance Dr. Nalina rehat sekejap. Sebelum tu saya mohon para penonton di samping kita bagi chance Dr. Nalina berehat sebab kita tahu ada banyak soalan yang diutarakan oleh para penonton kita. Tapi sabar, kita berehat sekejap, pergi stretching, lepas ni kita ada stretching sekejap dan kita akan sambung balik dengan Dr. Nalina. Jangan risau, kami akan ke udara lagi. Okey, kita boleh rehat sebentar. Saya dah shop. Are you ready? Sampai tu jangan malu dan tidak masuk. Memerlukan ruang yang paling. Alhamdulillah, selamat kembali ya Dr. Nolina. Kita dah bersedia untuk menjawab soalan-soalan daripada peminat ni. Okey. Am I sharing slides? Sorry. No. You're not sharing. Okey. Bolehlah Dr. Nolina kita ajukan soalan yang pertama dulu daripada penonton. Boleh ya Dr. Nolina? Yeah, sorry.
Boleh kita ajukan dulu soalan pertama yang diberi oleh penonton. Banyak sebenarnya nak bertanya ni, tapi saya akan pilih satu persatu. Jangan risau para penonton, because of banyak soalan yang diutarakan kepada Dr. Nalina pada petang ini. Soalan pertama ni daripada Muhammad Syafiq Ahmad. Dia kata, Dr. Nalina, makanan apakah yang sesuai untuk saya makan pada waktu malam sekiranya saya ingin menurunkan berat badan? Makan waktu malam, dia kata ni. Apa makanan yang sesuai, Dr. Nalina? Makan apa waktu malam ya? Okay. Agaknya So, dia biasa makan malam rasanya kot. okay, so ini sebenarnya tadi ada dalam slide saya. Okay, in which saya bagi tahu one thing makan malam ya. So timing, masa makan itu penting. Alright. So of course, kalau kita makan very late dalam pukul 11 atau 12, okay, masa tu memang kita punya body metabolism tu pun dah memang down. Okay, in a normal circumstances, bila kita bangun pagi memang our metabolism is very high. Okay, lepas tu dia akan peak, lepas tu ada graph dia akan turun balik. So usually after 6, after 7, kita punya metabolism akan semakin turun. Okay, towards the night, lepas pukul 8 especially, dia pun akan sangat merosot. So sampailah pukul 11 atau 12, dia memang it will go very very low. So kalau kita makan terlalu lewat, so of course the digestion system, all the system in our body dah slow down. So the digestion will be very slow. Alright, so that's when your sugar level and everything can pick up. And also, kalau kita makan sangat lewat, lepas tu kita terus tidur, there's no any activity. So that is going to be very bad. So makan malam ni sebenarnya one thing is the timing. Try to eat before 8. Kalau betul nak kurangkan berat badan sebagainya, try to eat by 8, 8:30, okay? And stuff like that. So you at least have dalam 2 atau 3 jam sebelum you hit the bed. Right. And makanan apa yang perlu dimakan again, right? As I told you, makan makanan yang seimbang. So kalau nak makan nasi, okay, how you can eat your nasi? Nasi sedikit, kena ada sayur, kena ada buah, kena ada protein dia dan sebagainya. If you don't want to eat rice, okay, boleh ambil karbohidrat yang equivalent dengan dia, seperti yang saya share tadi kan. Kalau nak makan mi ke mihun, berapa banyak kena makan. Kalau chapati ke thosai, okay, you can eat 1 or 2, alright, depending on your size. Sorry, I don't know how you look like or weigh like. Okay, so yeah. Okay, terima kasih. Alright, ada soalan kedua pula ya. Apa dia soalan kedua ni ya? Soalan kedua ni daripada Samurai. Dia kata, Dok, selain stevia, adakah diabetisol boleh digantikan sebagai gula? Dan doktor, apakah perbezaan antara MCT oil dan VCO oil? Okay, MCT oil. Give me the full thing. MCT oil here. The one that we use in the hospitals. What is it? Sorry, I can't get the full. I'm not thinking. Top block pula Dr. Nalina. Yes. It's something that we use in the hospital, MCT oil, especially for babies and all that we add in so that, and because it is short chain. Okay, medium chain, yes, medium chain. Medium chain, yeah. Medium chain, yes. All right, so the absorption of it is better. So that's why we use the MCT oil at what we call that in the hospitals. Okay, and then you're talking about these virgin coconut oils and stuff like that, right? Again, you see, these studies on virgin coconut oils and stuff like that, though there's a lot dekat luar sana, okay, they say that you take like 1 tablespoon of virgin coconut oils every day in the morning because it's good for this and good for that and stuff like that. It is not that conclusive. Alright, in many what we call the traditional medications, especially in Ayurveda also, they kind of suggest to take virgin coconut oil because they say it's a better oil and stuff like that. Alright, but personally I feel that the studies on that is not
very conclusive. And if you, but however, from the clinical experience that I have, it does help with a few conditions in the body in which that maybe you can take it. Let's say if you have constipation, okay, it really helps. That can help. But again, for certain people, when you take virgin coconut oil, they tend to get their sinus, especially if they have sinus, their sinus tends to get very bad. Okay, they can get flu and stuff like that. All right, so that's my take on virgin coconut oil. Ya, ya betul. Sebab ramai juga yang suggest kan, yang especially yang yang percaya kepada Yes, especially sekali. for weight loss. You know, Ya, nowadays virgin coconut oil ni dia ada jual dalam capsule also. ya, ya. And if you see that pregnant ladies, I think, you know, sebab masa I pregnant dulu, ada je orang datang nak jual benda tu pada saya. You take 2 capsules of virgin coconut oil. And you Ya, know that betul. there's a lot of things that they say that it makes delivery easy and stuff like that. But all these things are not conclusive. And again, Ya. because it is diet, cara benda tu work on certain people's body is different. Ya, sure. Ya, betul. Okey, untuk soalan yang ketiga ni, doktor nak bertanya lah, dalam pasaran sekarang banyak sangat perasa coklat yang boleh turunkan berat badan. Boleh tak boleh ke ia diambil secara berterusan dan benarkah ia boleh menurunkan berat badan? Cerita pasal coklat lagi sekali lah yang boleh ke Coklat boleh turunkan berat badan. Is that the question? maksudnya banyak perasa coklat ni diambil secara berterusan, adakah ia boleh menurunkan berat badan? Itu yang saya fahamlah daripada soalan Nur Hayati Haji Umar ni. Perasa coklat? Are we Banyak. talking about chocolates? If I not mistaken, apa dia kata, banyak sangat dalam pasaran sekarang ni coklatnya berperasa. So bolehkah diambil coklatnya berperasa ini secara berterusan untuk menurunkan berat badan? Is it correct? Hopefully that is the one lah soalan tu. I find the question quite confusing. Yeah. However, the answer here would be chocolate is chocolate, Coklat. Yeah. right? So if this chocolate, okay, and usually the normal chocolates that we are eating and stuff like that, dia akan ada lemak dia akan ada, because it's mixed with dairy kan? Kalau mixed with dairy, susu ada lemak dia. Alright? And then some untuk to meningkatkan rasa dia, of course it is added with a lot of refined sugar. So of course sugar yang banyak and also a lot of this lemak dan sebagainya is definitely not good for your health and you're going to put on weight. Melainkan it's just dark cocoa. Alright, dark cocoa. Like for instance, you can do your own chocolate shake and stuff like that. You take a hot milk, you just take, sekarang ni ada Van Houten and stuff like that. I'm not supposed to tell brand, there's a few brands out there. Okay, dia hanya serbuk koko saja. There's nothing sugar. added to it. Then you can just take 1 or 2 tablespoons, mix with your drink and have it. So that's going to be sihat lah. Okay, terima kasih. So dark chocolate bukan coklat yang bermacam rasa dan bermacam yang berperasa dan manis tu. Okay, soalan lagi, boleh tak saya tanya soalan saya pula? Saya ni kan bukanlah selalu memasak, tapi kadang-kadang memasak juga untuk anak-anak kan. Tadi Dr. Nalina cerita banyak pasal type of minyak yang patut digunakan kan. Macam mana tu Dr. Nalina? Boleh terangkan lebih lanjut macam mana kita nak memilih type of oil untuk memasak? Kita perlukan juga gunakan, kalau kita nak menggoreng semua tu nak guna olive oil, susah lah pula kan, takkan garing kan. Budak-budak pun nak makan kan. Boleh tak Dr. Nalina boleh uraikan lagi masalah dengan minyak ni? This is a very common question yang selalu dia dapat in the hospitals and also bila buat diet counselling, okay? Because of course kita ajar, okay, monosaturated oils, polyunsaturated fat, they are what we call that sihat dan sebagainya. Tapi these oils are not stable. So kalau kita nak deep fry, contohnya deep fry fish or deep fry chicken, you know, deep fry your curry puff, okay, walaupun dah ada air fryer, kalau ada air fryer masukkan dalam air fryer, that is much more sihat ya, tak ada oil. But if you want to fry conventionally,
please use a normal palm oil. Any brand would do because palm oil is more stable. Okay, so this kind of canola oils or olive oil and stuff like that. Okay, olive oil is nice to do for dressing, and also you can use macam olive oil ke canola ke oil kalau bila kita nak tumis. Contohnya masakan tu just kena tumis-tumis onion, chilies dan sebagainya. Lepas tu kita akan buat lain kan, contohnya soup ke, vegetable and stuff like that. Then you use those kind of oils. Okey, disebabkan masa yang kita dah overshoot Dr. Nalina, tapi masih ada lagi soalan yang perlu dijawab. Tapi tak apa, penonton jangan risau, kita akan jawab soalan ni melalui program yang akan datang ataupun kita akan bagi jawab juga. I think dia orang akan jawab juga melalui dia orang dalam YouTube ataupun Facebook. Okey. Saya rasa soalan yang last untuk Dr. Nalina untuk petang ni mengenai yang Dr. Nalina cerita pasal beras tadi kan. Apa perbezaan kalau kita nak kuruskan badan, dia orang makan beras Faiza lah, beras brown rice dengan beras putih tu. Ada perbezaan ke kalau kita nak guna tu? Oh, rice. Okay. So tadi bila saya cerita pasal karbohidrat, there was a slide on karbohidrat ringkas dengan karbohidrat kompleks, right? So, and I also said that nasi putih dia masuk dalam karbohidrat ringkas. Okay, simply because, not to say karbohidrat ringkas, that means dia mudah. Yang jenis mudah digest tu. Alright, so it makes a spike in your blood sugar level. Okay, why? Sebab nasi putih ni dia dah polished. Okay, that means dia punya brand, what would it be in BM? Dia punya brand, khas tu semua dia dah keluarkan. So dia dah polished. Okay, so tak ada fiber sangat dekat situ. Tapi the brown rice tu, all those things are still there. Dia punya khas, dia punya brand, okay. Dia cuma benda yang tak boleh makan tu je. Dia punya sarung tu je dia keluarkan. But the other part of it is still there. So that is why bila kita makan pun all this brown rice katakan, tak ada mouthfeel sangat. Dia tak manis sangat. Because dia punya bahagian coarse tu semua masih ada. Dia unpolished. So, but the thing is, dia bagus sebab bila kita ambil, sebab dia ada fiber dan sebagainya, so sugar dalam darah tu tak spike. So of course it is good. Another one more important thing is, kebanyakan dia punya minerals. That means dia punya vitamin B1, B3, everything is contained dekat dalam brown rice compared to the white rice di mana dia dah polish, semua benda dah keluarkan dah. Okey, terima kasih. Nampaknya itu saja soalan yang untuk kali ini ya. Terima kasih banyak-banyak ceramah yang disampaikan oleh Dr. Nalina. Semoga semua membantu kita untuk meningkatkan ilmu especially kepada sesiapa yang ingin mengamalkan hidup sihat bukan saja untuk menguruskan badan. Okey, terima kasih kepada penonton juga. Jangan lupa kita bukan berhenti pada saat ini. InsyaAllah kita akan sambungkan lagi untuk siri ceramah untuk Jom Sihat pada minggu akan datang. Pada minggu akan datang kita ada ceramah siri keempat iaitu pada 23 bulan 7 pada waktu yang sama dengan tajuknya Exercise is Medicine yang akan disampaikan oleh kawan baik saya iaitu panel Dr. Mazlifah Umar yang merupakan pakar perubatan rehabilitasi di UiTM. So sebelum kita akhiri kita punya acara pada petang ini, terima kasih banyak-banyak Dr. Nalina, terima kasih banyak-banyak kepada orang yang di belakang tabir, Dr. Khairatul, Dr. Syarani, siapa lagi, Anas dan juga kepada penonton sekalian. Tetapi sebelum saya terlupa para penonton, jangan lupa untuk mengisi borang kehadiran dan juga CPD CPD point pada link Google Form yang telah diberikan. Untuk para doktor diminta untuk scan QR code ni untuk dapatkan CPD point anda. So dengan itu saya
saya sudahi acara ini dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan insya-Allah kita berjumpa lagi di minggu akan datang. Terima kasih.